Kisah yang pertamanya Rasulullah berlumba dengan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha ini disebutkan dalam Sunan Abi Daud dan juga dalam kitab Al-Jihad. Di antaranya hadis kedudukan 2578, bagaimana baginda Nabi SAW ni punyalah bagusnya Nabi menghormati isteri dan adanya sifat ini meraihkan isteri itu sampailah peringkat Nabi berlumba lari dengan isteri. Kita ni kadang-kadang kita nak tunjuk kata kita ego. Kita lelaki ni Allah bagi beranak-beranak tu ada package ego dah. Ya, ada. Kan? Kita tak nafikan. Saya sendiri sebagai seorang suami pun banyak kekurangan, banyaknya ego kita yang mungkin perlu untuk kita leburkan dan kita rendahkan dengan sebab menghormati sebagai seorang isteri. Dan disebutkan riwayat daripada Aisyah, Sayyidina Aisyah sendiri, dia kata ketika dulu Rasulullah SAW pernah berlumba lari dengan Aisyah, maka Allahumma shalli alaihi wasallam, Nabi sengaja memberikan kemenangan kepada Aisyah. Ada riwayat kata waktu yang pertama Nabi menang. Sebab apa? Ketika tu Nabi masih fit. Ada yang kata Nabi menang dulu. Yang pasti dua-dua pernah menang. Sebab apa? Sebab pernah satu ketika Rasulullah kata apa? Ni adalah sebab dulu aku pernah kalah dengan kamu. Tapi dia berkata apa? Sebabnya Nabi saja bagi kalah. Sebab apa? Bagi can. Bagi can. Kan? Woman, orang kata woman is always right kan. Itu mesti Ustaz. Sebab kalau lah contoh sehari balik kita lomba lari dengan bini, kita bagi menang, dia merajuk, kita kalah tak? Kita kena pujuk. Betul juga. Kan? So Nabi pandai. Nabi bagi Aisyah menang. So tak payah nak pujuk sebab apa dia menang dia jawab. Kan? Psikologi. Maka cubalah cari satu benda untuk kita bermain dengan isteri. Kan? Bukanlah hanya semata-mata hanya dalam rumah tangga itu kita nak bawa kepada hak suami isteri yang hang cari tugas hang, aku selesai tugas aku tak, tapi buatlah. Sagi balik saja duduk kat rumah lah ni. Lah duk dengar kuliah ni abang. Ya, habis kuliah kita lomba lari lah rumah. Masya-Allah. Kan? Ustaz kadang-kadang malu Ustaz, orang kata ni apa terbiat lagi depan rumah pula kejar-kejar ni gaduh lah tu lelaki bini. Ligan bini sendiri tak apa, jangan ligan bini orang. Betul Ustaz. Kan? Apa masalahnya? Ligan bini kita, orang kata ni buang terbiat, biar pi dapat pahala. Ingat, setiap langkah kita legit ligan bini tu, kita berkejaran dengan bini dapat pahala. Selangkah dapat pahala, dua langkah dapat pahala. Pegang kalkulator sambil duk lari tu sebab apa dapat pahala. Ya. Masya-Allah. Maka banyak benda-benda yang Nabi SAW disebut dalam riwayat lain. Aisyah kata apa? Rasulullah kalau minum dengan isteri-isteri Nabi, maka Nabi SAW akan, contohnya gelas tu, Nabi akan pulas cari, pusing gelas tu nak cari belah mana mulut isteri Nabi, bekas minuman tu. Masa bayangkan kan, Farah punya gelas tu suami cari tengok si ada lipstick ni Ustaz. Si ada lipstick, lagi senang nak cari. Kan? Maka nak abang kata romantiknya Nabi sampai peringkatnya. Tapi yang para suami pun agak-agak lah kadang-kadang misai dia berjeloi masuk dalam cawan dan sebagainya kan. Maka buat kan benda yang paling simple, balik saya lagi start ajak makan isteri dalam satu pinggan. Kan? Makan dalam satu pinggan. Jangan duk buat dua pinggan. Kalau di rumah tu tak ada talam, beli talam, makan dengan anak-anak sekali. Kan? Dibuat kajian bagaimana enzim-enzim pada jari ni akan lebih merapatkan hubungan suami isteri bila kita boleh makan sekali. Lepas ni rakan-rakan yang menonton, kan, tolonglah kalau makan dengan pasangan kamu, suapan yang pertama jangan bulan mulut hang lagi. Ini makan punya lok-lok macam tak makan 4 bulan. Siapa? Kan? Suapan yang pertama itu suapan kepada pasangan kita. Suapan dia ajarkan untuk siapa yang suap dulu Ustaz, yang mana? Tak kisah siapa suap. Tak kisah, tak apa dulu. Balik nak buat dah balik ni Ustaz. Tak sabar nak balik ni. Tak, sebab kalau kita nampak benda itu nampak kecil, tapi disebut dalam kitab Syama'il Muhammadiyah. Kan, bagaimana Imam Tirmizi menghimpunkan hadis-hadis bagaimana Rasulullah ini membuatkan rumah tangga itu nampak baik. Sekecil-kecil benda dengan walaupun makan dengan sekali. Kan, jangan makan melalui, contohlah kalau kita balik isteri duk tengah sibuk masak, kita makan dulu, jangan tunggu dia. Penat dia sediakan makanan, kenapalah tidak untuk kita menahan sedikit waktu untuk kita makan dengan dia. Anak-anak tu panggil main makan sekali dengan kita. Ada waktu yang kita khaskan, jangan hanya pada bulan Ramadan yang kita mendatangkan ukhuwah dari segi makan. Datanglah sepanjang tahun kerana madrasah Ramadan itu diajarkan untuk kita berpanjangan sepanjang tahun untuk buat kepada kebaikan.